Dalam masa seminggu je, orang Korea boleh hafal lagu Melayu macam tu je. Kita bulat. Wani nyanyi sikit depan. Okay. Nanti saja. Nanti saja. Bye. Bye. Kemarin ku rasa janggal gila. Best sebab dia punya lenggok tu jadi tau. Ya, ending dia je best kan. Dia tambah lain. Santas ni macam tu. Dia seorang yang kemas bila buat kerja. Company. Ya. Sebab tu lah kenal. Sungguh-sungguh kan. Dia macam dia nak buat rasa apa tu. Kalau dia nak buat satu benda tu kan, dia akan try hard gila-gila sampai dia boleh. So means dia focus on that thing. Sampai dia jadi. Tak lah, dia ajak sana pun. Okay, bye-bye. Bye-bye.